Okay, so sekarang aku dah buka motor kau. Motor kau jam apa punca? Ni balancer tau. So bearing balancer ni dah terkeluar. So crankcase pun sudah pecah. Ni yang sebelah kanan. Okay. Yang ni yang sebelah kiri. Yang ni sebelah kiri. Yang ni belah kanan. Belah kanan ni pun sama, bearing dah tersembul. Okay, bearing dah tersembul. Nampak? Okay, bearing dah tersembul. Ni yang untuk belah kanan lah. Okay, tu motong kau. VCU. Okay. So sekarang ni crankshaft pun rasanya dah jam ni. Crankshaft pun dah jam ni. Okay. Ni nak kena tukar crankcase kiri kanan, balancer one set. Lepas tu bearing engine one set. Lepas tu jap. Blok kau pun cala, nampak tu? Blok cala. Cam pun dah cala. Mana? Tu yang menggerutu tu. Dah cala head cam. Cala. Tu kat sini pun cala tu. Head block ni cala juga . Tengoklah, ada bajet tukar sekali head block ni. Tapi itulah, kalau kata blind engine dah bawa tu dah buat, lepas tu head block tak buat pun, nanti dia akan jadi masalah balik. So nanti kena fikirlah macam mana.